Hai orang-orang yang beriman, jika datang kepadamu orang fasik membawa satu berita, maka periksalah dengan teliti agar kamu tidak menimpakan suatu musibah kepada suatu kaum tanpa mengetahui keadaannya yang menyebabkan kamu menyesal atas perbuatanmu itu. Surah Al-Hujurat ayat 6. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Abu Talib Husin dan ni rakan saya brother saya Abang Faizal. Selamat datang ke Sila Duduk. Jangan, Jangan lari. lari. Ini semua dari mana ni kita acik-acik akak-akak kita semua ni? Sorongban ah. Oh, ha? oh ni dari persatuan apa ni agaknya? Ha? Kumpulan, oh, kumpulan Yasin Ar-Rahmah. Oh, Yasin. ar oh, sejuk, oh, oh cuman, okay cuman. sejuk, sejuk. Syukur, Alhamdulillah. Jadi, saya calon menantu mm dah. -hmm. Eh? Alhamdulillah. Baik, selamat datang semua orang seremban. Alhamdulillah, kita bersiaran hari ini secara langsung dalam Sila Duduk Jangan Lari. Dan minggu ini topik kita, deep fake Meriali tikan fitnah. Ah, hmm. tengok tadi dalam surah Al-Hujurat pun dah nyatakan kita ni sebagai orang, orang beriman orang Islam kena tabayun, kena periksa dulu. Betul. Dan hidup di akhir zaman ni benda realiti dengan Uh, benda fake pun kita tak boleh nak bezakan. Mm. Uh, jadi bercakap tentang deep fake ni, mai kita saksikan dulu a uh, baru ni kan. Mutahir ni kita tengok yang muda belia boleh jadi wajah yang tua, yang tua boleh jadi muka perempuan. Eh macam-macam rupa. Hmm. Mai kita saksikan dulu. <coughs> Ini siapa ni? Ini macam kenal je ni. Uh, Alamak. Hai. Ini Ayy. jadi muda pula. Ha, nampak bahaya ni. Ini berbahaya. Ayy. Amboi, dia letak muka kita beruban bagai. Tapi baguslah ini mengingatkan kita. Ni. Oi. Ayy. Oi. Ayy. Ini K-pop. Ini siapa punya kerja ni? Aduh, itu satu tepukan ya untuk wajah-wajah yang dia edit. Dan itu bukan gambar sebenar. Ah ini yang sebenar depan ni kan. Ha. tak bedak sini ini rupanya kan. Haa. Abang Betul. tadi saya tengok macam dah, dah macam uh, apa? Celebrity Remy Sahak dah Alamak. tengok. Boleh berlakon ah. tu. Ah, jadi kita tak berdua saja. Ya. Dan bercakap tentang deep fake ni bang. Ya. Di uh, Amerika Syarikat tahun 2017 lah, di hujung tahun 2017 dia jadi viral. Ya. Di mana video-video selebriti -video, -video dia gunakan Video-video ahli politik dia gunakan untuk menabur fitnah. Hmm. Uh, orang tu tak cakap tapi dia buat video seolah-olah orang tu cakap. Dah lebih teruk pula tu, yang selebriti dibuatkan video lucah pula. Hmm macam-macam. Dan, dan itu yang menjadi polemik kepada masyarakat. Betul. Ha. Dan nak bercakap tentang hari ini bang, kita yes. tak berdua saja. Hmm. Kita ada dua orang pakar iaitu saya perkenalkan Tuan Kamal Effendi, penganalisis jenayah. Yang tu di sor di atas di sebelah kanan sana. Apa khabar? Yeah. Baik, alhamdulillah. Kata boleh cakap Nogori. Uh, adalah Siapa kata saya boleh cakap bahasa Melayu. Aduh. Manula <laughs> aduh. Dan di sebelah kirinya Encik Fong Chung Hok. Fook iaitu CEO LGMS Cyber Security Exchange. Apa khabar? Apa baik. Thank Sihat ya? Eh? Mari kita salam sikit. Ha, saya lalu bakal lah. minta izin ya. Bang, saya okay. dulu ya? Okay. eh. Yep. Baik, jadi sebelum ni semua dah dah bersedia kita nak mulakan eh. Deep fake ni apa kesan dia? Macam mana impak dia pada kehidupan dan kita kita akan bongkar hari ni. Di dalam platform sila duduk jangan lari memang inilah dia tempat untuk kita tabayun. Kita periksa, kita tengok dan kita tanya orang-orang arif bercakap tentang Apakah itu deepfake dan bahana bahayanya Jadi sebelum kita mulakan Kita nak buat ujian Ataupun uh, soalan cepu cemas lah uh. Kita hmm. buat yes or no Sedia? Eh? Baik Kita mulakan soalannya Deepfake instrument fitnah Ya atau tidak? Yes or no? Hmm. Eh yeah. tak boleh, yeah. tak boleh <laughs> Ni selalu macam ni Dia kena so, ya atau tidak? Se sepat. Mana lebih berat? Berat, berat mana? Berat, Lagi, lepas eh. Lepas lah. eh, eh tapi Eh tak hmm. boleh. Dia kena iya atau tidak. Hmm. kita tak boleh duduk atas, atas atas pagar. Kita kena pilih. Oh, okay, okay. Ah okey. Yeah. Yes, baik. General general. Jadual eh? General. general, eh? general. Dik lebih banyak keburukan berbanding kebaikan. Lebih banyak hmm. keburukan dia. Ha ha ha, tak ha, kawan Susah. Ha. Ah, okeylah kita angkatlah. Okey, yes, baik. Cyber security di Malaysia masih ketinggalan. Tentang isu ini. Ya, yeah. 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 ha. Tuan Khabar kata tidak ya. Ha. Okey baik. Deep fake perlu diharamkan. Tidak? Uh, tidak. Kata boleh jadi fidah tapi tak boleh tak perlu diharamkan ya? Ha. Eh? Okey, nanti saya nak tahu kenapa. Okey, sesiapa saja boleh menjadi mangsa deep fake. Ya atau tidak? Almost ya. Yeah. Ya, Tuan kawan boleh tahu nanti kan, ah bahaya tu. Deep fake mampu menjadi ancaman keselamatan negara. Ya, baik. Ha, ya. Satu tepukan. Satu tepukan. Ya, okay saya setuju dengan jawapan yang terakhir itu. Yalah, saya sendiri tengok bagaimana wajah Barack Obama, Putin juga diubah suai memberi statement atau kenyataan yang cukup menakutkan. Okey, baik. Jadi sebenarnya deepfake ni kalau kita tengok ada orang memanipulasi wajah muka untuk kegunaan tertentu. Ada nak buat jadi bahan jenaka dan sebagainya. Tapi dia jadi sebaliknya. Okey, secara umumnya mungkin eh uh, Cik boleh bantu kita untuk yeah. jelaskan apakah sebenarnya deep fake ni? Deep fake ah. Eh? Sebenarnya deep fake ini datang daripada dua perkataan. Ah baik. Deep learning dengan fake. Baik. Deep learning maksudnya uh, kita guna komputer untuk belajar ciri-ciri fizikal muka supaya dia boleh construct reconstruct apa ciri-ciri kita yang ada untuk impose kepada target yang kita nak target tu. So kita guna komputer artificial intelligence. Mm -hmm. uh, itu deep fake lah. Itu dari short... segi itu dari segi bahasanya, yeah. pengertian dia. Dari segi teknologi dia apa? Teknologi um, okey, teknologi tipik digunakan uh, untuk copy muka uh, katakan selebriti atau politician. Baik. Lepas tu guna muka dia kepada satu target victim. Aha. Uh, untuk, untuk mengelirukan uh, untuk buat fitnah ke apa-apa uh, tujuan. tujuanlah. dan dan kita sebenarnya nak tengok satu uh, video ataupun yang disediakan oleh tuan sendiri baik kita saksikan mungkin tuan boleh terus boleh. jelaskan apa yang yang kita nak nak tunjukkan ya. ni eh okey baik kita saksikan yang ini video example t fake kita guna muka Obama Aha. letak muka dia kepada seorang komentator. commentator lah so you nampak muka Obama dia kalau you tak tengah di sebelah kiri original footage sebelah kiri original, original. sebelah okay. kanan kita masukkan muka Obama jadi So you tengok ciri-ciri dia masa dia bercakap, uh, rupa dia, reaction dia, uh, cara dia mengelip mata semua sama. Uh, guna uh, computer technology untuk mimic untuk copy yang original punya video lah. Ini disediakan oleh LGMS. Ya, yeah. uh, kita so, ada satu research team untuk buat defect lah. Uh. Uh -huh. So kita sediakan video ni guna uh, rasa kalau tak silap 3 hari saja. Tiga hari dah boleh siap satu video yeah. tu. Ya, yeah. kalau kita spend wow. masa yang lagi lama, ha. itu kualiti lagi jadi lagi bagus. Baik, hmm. kalau kata seperti Tuan Kamal boleh yeah. uh, bolehkah nak buat DF? Apa, apa material diperlukan? Material yang diperlukan, diperlukan senang saja. Kita ha. cuma katakan, saya nak copy you, kan? Apa yang saya perlu adalah uh, gambar you ataupun video you supaya kita boleh guna gambar you bagi kepada komputer, komputer boleh belajar ciri-ciri uh, uh, muka you macam mana, uh, eye ball, your nose. Lepas tu kita reconstruct untuk buat uh, satu target lah. Baik. Uh, Miss, Mr. Fong, yeah. kita tengok yang dia punya intonation tu adakah dia AI, teknologi AI ni akan juga meniru intonasi kita dan gaya percakapan? Ya, yeah. apa yang AI selama buat ni, AI akan belajarkan ciri-ciri muka you. Pasal Setiap orang ada ciri-ciri muka yang berlainan, hmm. jarak dari dua mata ke, hidung ke, tinggi rendah ke semua Komputer akan belajar. Lepas komputer belajar, dia akan construct satu model Kita boleh gunakan model yang standard ini, katakan saya build satu model daripada tuan Kita boleh guna model ini apply kepada sesiapa, kata katakan seorang perempuan, kita pun boleh applykan muka dia Baik, jadi tuan Kamal Yeah. Semua video orang boleh kata bila dah terkeluar satu video yang mungkin bukan-bukan. Saya boleh kata, oh tu bukan saya, itu adalah deep fake. Saya hanyalah bangsa. Oh, Alamak. Alamak, contoh. Ada video ke? Tak ada, tak ada. Saya ah. kata contoh. Jadi, nampak macam risau betul. <laughs> <laughs> Jadi, macam mana sebagai seorang pakar jenayah, menganalisis jenayah ni, bagaimana nak, nak serahkan tugas, okey, uh, ini adalah palsu, ini adalah benar, ini adalah dan sebagainya. Mungkin Tuan kamu boleh. Baik. Uh, saya bermula daripada, karier uh, saya bermula daripada seorang jurugambar. Fotografer. Hmm. Kemudian beralih kepada video. Jadi, on technical aspect, saya faham apa yang uh, sahabat saya cakap tadi. Uh -huh. uh, tetapi, uh, kalau kalau tanya saya saya personal, saya akan nampak artefaknya, saya akan nampak pixelation, ya. Uh, sebab teknik yang digunakan, dia animasi lah. Hmm. Eh? Ah jadi dia letak kat sini. makan dulu kartun kera apa semua ah tu yang paling mudahlah. Ah jadi sekarang ni muka orang pula dia letak. Jadi bagi saya bila tengok saya tengok lighting you know and then dia dia ada juga phonemes. Ha your phoneme kan bila dia sebut something perkataan terbah. Jadi daripada situ sebab apa pun misalnya apa ni dia punya jaw pergerakan ini rahang dia. Cara dia disebut dan sebagainya boleh nampaklah kalau mata yang teliti aha, aha. itu sebab defek kebanyakannya videonya kabur kabur dia tak tak sharp Baik. sebab nak melindungi kecacatan pada imej digital tersebut aha, okay. jadi tetapi kalau kita lihat ada pakar-pakar seperti rakan saya sebelah dia pakar buat bermakna dia pakar detect juga. Ha, jadi Cik Fong mungkin boleh membantu. Macam mana Cik Fong secara teknikal uh, tengok tahu ini fake, ini betul. Pada masa sekarang ni memang bukan susah untuk nak kesan sama ni video tu fake atau tidak lah pada masa masa inilah. Pasal kalau you nak buat satu memang 100% di fake ah, uh, you kena pakai computer power yang sangat tinggi untuk uh, bagi melajarkan itu ciri-ciri muka. Aha. Tapi kalau you tengok movie Hollywood lah, uh, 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 example Star Wars dia gunakan ya. character macamnya ya. muka kan untuk reconstruct balik. Baik. Nah cara dia orang guna lebih uh, advanced daripada deface, di tapi dia akan ada ada mahal, um, uh, cost tinggi lah. CGI. CGI. Uh, CGI. Uh, dia mengambil. Uh, uh, it takes a lot of time and uh, cost. Uh -huh. Bagi deface, uh, if for now is easy, senang untuk kesan. Senang uh, untuk kesan. Jadi pasal... kita tahu lah video ini tulen ke atau uh. video ini palsu. Boleh tahu. Daripada ciri-ciri yang tuan tadi sebutkan, boleh, boleh uh, lah. Yeah. Tapi bila komputer hardware jadi, uh, cost dia jadi makin rendah, uh. komputer power jadi makin tinggi, uh, jadi kita akan expect uh, defect jadi lagi uh, hard to spot. Ah, hmm. Berapa, mungkin okay, dari segi peratusan, hmm. berapa peratus dia boleh jadi sama-sama macam yang asal? Be, berapa tahun lagi? Uh, uh, katalah tahun ini, hujung tahun ini. Uh, belum sampai lagi. Ya. Belum pada jangkaan saya kalau hardware cost uh, semakin turun uh, kalau 2 3 tahun kemudian kita akan expect defect yang memang tulin wow very hard to distinguish by human eyes then oh, itu uh, mungkin tak sentuh sikit pasal cost tadi tu yeah. uh, antara 1 minit uh, video clip berapa agak yeah. anggaran cost sekarang ni cost dia kita kira, uh, kira Uh, gunakan computing power. Hmm. Uh, katakan uh, video yang tadi, you nampak tadi itu Obama kita uh, gunakan dua hari hmm. untuk copy dia muka dia buat satu model. Hmm. Kalau you nak Higher quality maksudnya kena kena guna lagi tinggi punya computer power, you hmm. kena lagi banyak computer untuk buat uh, menggi, mengiraan. Hmm. So itu hardware cost lah. Hmm. Uh, kalau you kalau hardware cost jadi rendah, hmm. makin rendah jadi kita boleh beli lebih banyak computer untuk buat ah. analisis hmm. jadi masa untuk buat satu makin kurang. Hmm. Hmm. Jadi ni uh. kalau katakan satu minit itu anggaran berapa cost berapa berapa cost yang biasanya? Cost dollar and cents lah kita pun ini free lah. kerana <laughs> because, <laughs> because we already have a computer. Uh -huh. uh, bagi bagi uh, kalau you nak buat uh, tak ada computer, you kena beli uh, computer kuasa tinggi lah. Tapi sekarang ni tuan kita dah ada apps. Hmm eh uh, mudah gambar pun boleh tu baca eh betul lah ni buka hakim. gambar senang saja Lawa tapi senang. kita senang. video sus, yang susah ha. sekeping gambar hanya sekeping detail je tu yeah. tetapi video yeah. ada 24 frame satu saat mm. ya yeah. 24 frame maknanya 24 keping gambar nak diatur mm. dan di dising lipnya ini yeah. ini yang susah sikit uh, kita ada share satu video dengan tentang uh, itu Obama juga yeah. kita yang video tu kita fokus pada lip sync kalau you nampak video tu tengah suara dia memang tak sama? Uh, sama. Oh, sama. Synchronize. We put a lot of focus into synchronizing yes. that. Yeah. Uh, Baik-baiklah. Saya ada banyak lagi soalan nak tahu, nak tanya tentang uh, deepfake ni dah masuk Malaysia ke apa ke apa situasi terkini mm -hmm. uh, di, di Amerika Syarikat memang dah, dah sibuk, dah dia dah buat kempen untuk membasmi deepfake ni. Tapi kita tahu di Malaysia macam mana. Jadi kita jangan ke mana-mana. Kita berlihat seketika boleh? Mm -hmm. Dalam? Sila. Oh, comel lah. Baik. Ha. Sedang nak puas hati, kita kena tengok banyak contoh baru kita faham apa ni deep fake. Jadi tak nak cerita panjang, kita tengok pula contoh yang ini. Say these things. At least not in a public address, but someone else would. Someone like Jordan Peele. This is a dangerous time. Moving forward, we need to be more vigilant with what we trust from the internet. That's a time when we need to rely on trusted news sources. Ha, nampak. Hmm. Barack Obama dan orang satu lagi itu mengeluarkan suara dan mulutnya sama pergerakan. Itu macam mana? Ini masih kira primitif lagi lah. Primitif, because lagi? Because this was, I think, one, two years ago. Yeah, yeah. Uh, masih awal lagi pada masa ah. itu. Baik. Saya saya selalu tengok benda ni. Bila dia orang tengok apa kucing-kucing tahir kata Kamal Effendi. Ya, <laughs> yeah, itulah. Pernah tengok kan? Oh. Selalu orang cakap saya Syahrul saya pun tak tahu kenapa tapi itulah Itul, cerita. Tapi itu betul tau, itu bukan defect tu. Eh tak. Deepfake ini defect lalat tu yang ini, sama tu. Ini namanya cheap fake. Ah. Ha. Ya, dari itu deep ha. fake. Defect oh. lagi deep lah. Ah. Kamal mungkin mungkin boleh sentuh sikit. Kita nampak uh, apa nama ni kesan-kesan negatifnya. Uh, adakah teknologi begini perlu dilesenkan ataupun diharangkan terus daripada digunakan oleh rakyat kita. Da dalam industri kreatif misalnya, ia sangat penting. Satu masa dulu kita tengok KRU berduet dengan uh, Tan Sri Piramli. Hmm. Ya. Yeah. Uh, dia teknologi anim animasi. Okey. Uh, tindanan itu. Tetapi sekarang uh, persoalannya sama ada dia patut diharamkan ni? sebenarnya dia patut dikawal selia. Uh, itu yang paling betul. Kerana apa? Kita tak risau tentang uh, orang buat teknologi deepfake fake dan sebagainya. Tetapi yang kita risau penerimaan masyarakat tu. Katalah saya guna gambar Yang Amat Berhormat uh, Timbalan Pilihan Menteri dalam video uh, mengatakan uh, besok semua kita minta pergi ke satu tempat. Mm -hmm. Jadi semua orang pergi tanpa menilai sama ada uh, maklumat itu betul atau tidak. Yeah. Jadi itu yang kita risau tu. Yeah. Orang yang buat ni satu hal. Yeah. Kalau ada kawalan bagus. Mm -hmm. Tetapi persoalan yang kita hadapi ialah soalan Uh, apa bila dapat benda ni kenapa saya cakap ni sembilan ni kan <laughs> ha, bila dapat <laughs> bila dapat <pek, laughs> benda ni buat apa ni ha umat yopi ni ha jom jom jom, jom kita pergi <laughs> kan benda-bondong oh. pergi ni ah. rupanya makan duyan. rupanya sampai-sampai tengok makan kata makan durian sampai-sampai kena bongak <laughs> ha kan? bongok aja ha jadi maklumat yang timba tu tak dapat di, kita tak berminat untuk sahihkan ini yang risau tu hmm. tapi kan tuan nak kata salahkan yang penerima pun tak boleh juga dah kalau kata 90% pun hampir sama susah juga tengok. Ha. Kita tak berminat ketulinan video tersebut, keasliannya. Okay. Ha, kita kadang-kadang orang berminat ni tengok benda yang... Uih, ni betul ni. Kan? Ha. Dia kata soal benda ni betul ke tepat ke tidak, disahihkan ke tidak. Eh? Ha? ha, biar lah. Kan? Ha? Yang penting, ialah ni. Jadi akhirnya kemahiran berfikir kita terbantut. Hmm. Akhirnya kita jadi ah uh, betul lah ni. Cuba kita buat satu kan. Ha, orang, -orang kan, uh, selaku penyimpan mohor besar raja-raja kan uh, hari raya haji ya, jatuh pada hari Rabu. Hmm. Tahun ni raya hari apa? Ah tiba-tiba keluar macam itu video kata hari Rabu. Mana nak percaya ni? eh dia sebelah lebu je lagi. Ah tu nak pantai ni kan. Macam nak buat ni. Jadi ni uh, yang jadi masalah sebenar uh, bagi saya khususnya dalam dalam keadaan itu. Uh, katalah kita uh, kenyataan yang dikeluarkan oleh pemimpin seorang pemimpin tentang oh dia buat teknologi sama dia kata we need to invade this country. Hmm. Kita perlu mempertahankan, kita perlu uh, apa mencoroboh. Yang ini yang bahaya ni. Hmm. Pergerakan itu boleh menjadi daripada fake news. Menjadi kepada satu yang dipercayai. Kerana dia dalam bentuk visual. Hmm. Uh, uh, ataupun dikata lain. Inilah fitnah. Yang nyata. Uh, itu digunakan fitnah untuk fitnah. Itu yang dirisaukan. Mungkin Mr. Fong. Boleh sentuh sikit. berkenaan dengan yeah. apa nama ni. Kita tengok. Kalau katakan. Kadang-kadang begini berlaku. Dia memang kita tahu. Dia akan mengancam. Keselamatan. Yeah. Masyarakat secara umumnya. Yeah. Ada tak. Kepakaran. Yang kita perlukan. Untuk mengenal pasti. Video-video uh, seperti ni. Saya setuju dengan tuan. Apa yang tuan yang kata lah. Kadang-kadang. Bukan. Uh, Kualiti of the deepfake. Eh? Yeah. Okay, back to your question. From technical perspective, sekarang pada masa zam sekarang ni mm -hmm. kita masih okay, boleh guna mata kita untuk uh, tengok sama ni deepfake tidak. Yeah. Masih senang lagi. Mm -hmm. Tapi dia akan datang satu uh, um, stage eh, kita tak boleh bezakan lagi. Mm -hmm. Pada masa tu kita kena guna komputer untuk membezakan. Mm -hmm. Kita kena kena guna AI untuk fight AI, mm -hmm. uh, artificial intelligence. Mm -hmm. Baik, kalau kita nak tahu situasi terkini lah sebab Tuan memang dalam bidang ni. Okey, setakat ini di Malaysia sejauh manakah kerisauan yang perlu ada tentang deep fake dan juga apa-apa apps yang ada di pasaran? Saya rasa pada masa ni belum lagi ada case uh, kita untuk uh, guna deep fake untuk buat fitnah uh, uh, kepada pemimpin lah pada masa ni lah. setakat saya tahu, tapi kemungkinan pun boleh jadi. Uh, if someone decided to use deep fake untuk buat fitnah uh, guna muka sesiapa, Perdana Menteri kita ke siapa ke, boleh. boleh, boleh. Pasal itu software, komputer hardware sedia ada. Ya. Uh, dan, ya. dan dia dipermudahkan ya. kerana The Talking Heads ni Visual dia ada mana-mana, video Betul. ada, gambar ada. Jadi dia ambil, ha, ni mulut dia cakap ni. Jadi dia tampal-tampal-tampal-tampal, jadilah satu macam itu kan. Ya. Ha, dia, jadi apapun, ha, di dalam ha, dasar keselamatan negara, ha, ada disebutkan antara persekitarannya ialah berkenaan dengan cyber security. Hmm. Itu juga kalau kita pergi mass tech, kita tengok apa dia sebut tentang ha, persekitaran yang selamat dalam cyber security. Hmm. Ia menjadi satu ha, priority ha, untuk, untuk kerajaan dari segi ha, efek yang boleh dibawa dalam defense dan sebagainya. Okey, baik. Kalau kita tahu juga tentang tentang deepfake ni, uh, Tuan Kamal. Sejauh manakah dia boleh memberi kesan yang begitu mendalam kepada masyarakat? Contoh, hmm. mungkin dari segi bentuk jenayah individu, secara individu. Right. Ini. Kita duduk dalam masyarakat majmuk. Okay? Kejap lagi seorang post, ingat tak ada orang ni dalam laman sosial ni hmm. Dia cakap ada kereta nombor sekian, ada tiga lelaki sekian, tengah ah duduk ah sekian Warna ah. putih Itu pun percaya Apa tak <laughs> lagi kalau ada video pula kan ha. Tengok Kamal Effendi hmm. pergi masjid negara tiap-tiap hari Percaya semua tu Padahal saya letakkan je lah contoh kan ha. Ha, Jadi kalau kata tulisan pun kita percaya apatah lagi visual mm. apatah lagi animasi jadi ini yang bahaya kerana uh, media sebagai fourth estate ya uh, kita ada legislative uh, judiciary ya uh, kita uh, yang fourth estate ni dikenali mm. sebagai media uh, uh, Malcolm X kata media can shape make the innocent look guilty and make wow. the guilty look innocent that Deep. power uh, to penetrate the mind to reshape the mind uh, ini wow. media ni wow Wow, dia buat saya terfikir maksudnya kalau kata tiba-tiba saya boleh ugut Tuan Kabal. Tuan Kabal, anak Tuan Kabal ada dengan saya. Ha. Hmm. Boleh berlaku kan? Saya saya takut belum sempat tu dah kalimah dah. <laughs> <laughs> Itu boleh berlaku Tuan Kabal? Ya, ia tak boleh tak? berlaku pada sesiapa. Tetapi uh, apa <coughs> uh, ada ada apa Kronologi tertentu Atau protokol tertentu Yang akan menentukan Sama ada kualiti itu Sahih atau ha, tidak Jadi ha. jangan cepat melata oh, jangan, jangan, cepat. jangan cepat melompat Jadi kita perlu Rujuk pada mereka-mereka Yang boleh bantu Kalau di Malaysia ni Di mana saya, kami nak rujuk? Uh, untuk uh check itu uh, berita palsu, uh, the government have the website lah uh, MCMC dia ada website sebenarnya.my uh, you boleh pergi website tu untuk check uh, baik pergi okay, cyber security uh, cyber crime but Naksu. almost all video editor boleh tengok benda ni hmm. okay. ah. cuma dari sudut undang-undang uh, question is very valid sudut undang-undang siapakah yang dinamakan pakar untuk memberi keterangan yes. nah, dia ah. ada ya jurusan-jurusan tertentu lah uh, kalau saya mahir dalam bidang tu saya belum tentu lagi diiktiraf sebagai pakar jadi uh, menurut uh, perundangan tu kalau nak beri keterangan pakarnya adalah orang sedemikian. Nah mungkin daripada SKMM ya MCMC ini, uh, nak sama mereka adalah pakar. Kemudian juga lecturer ya ataupun pakar-pakar uh, lain yang dah lama sehingga uh, daripada ahli dia menjadi Pakar. Uh, pakar yes cik Kamal, kita ni masyarakat kita ni dia terima je terus sebar dia tak ada check <tuk> cyber security ni memang tak ada check terima terus sebar tak baca apa sebenarnya <tuk> attitude kita kan jadi macam mana kita nak okey jadi menengani? saya suka soalan tu terima ha. terus sebar jadi kita tak berehat seketika simpan soalan tu lepas itu akan amal ha. cik Fong boleh kongsi jawapan dia. ya baik kita akan berehat seketika jangan berada dalam sila jaga. oi laju dia lagi <tuk> Uh, saya suka sangat soalan tu perit eh. tapi benar hmm. dapat terus sebar eh betul ke eh, eh betul ke tak baca pun tak baca pun hmm. macam mana hmm. tu berita ke khabar boleh bantu kita uh, kita bang kali sudah menjadi satu masyarakat malas membaca malas baca gambar tu yang kita lebih percaya lah jadi kalau ada uh, apa deep sampai ke satu teknologi yang lebih tinggi sampai kepada frasa kemodenan dia uh -huh. maka dikuatiri ia menyebabkan kita terus percaya bulat-bulat ni sebab kita malas baca. Uh. Kalau tulis kat sini, kat bawah tu tulis. Ini sebenarnya hanyalah lakonan sahaja. Kita tu padahal bawah tu kecil, tak baca kan? Ha, <laughs> <mutzir> hmm. nah, macam soal khabar lah kan. Tulis bawah tu. Kan. Ubat tu cakap ini eh, boleh menghilangkan penyakit skes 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 bahasa ni. Sampai kat bawah tu kecil je. Insya-Allah. Yang itu tak baca. Jadi ramai <FA Exact> dikelirukan ini, <expired> yang ke kuatirannya nah, Bila. Uh, apa kita tidak dapat mendidik masyarakat kita supaya lebih menyantuni teknologi dan berhemah padanya. Baik, uh, kalau kita tengok artificial intelligence, artificial intelligence AI, selain pada muka, suara boleh tiru juga ke? Ya, suara boleh tiru, tapi pada masa ini suara dia belum ada deep fake suara ah. lagi lah hmm. Tapi ada app pada mobile phone dia boleh tiru uh, Bukan 100% maybe 50 60%. Dia boleh uh, type Lepas tu dia boleh generate uh, voice tapi bukan uh, perfect lagi. Ah. Uh, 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 robot robot. macam robotik. Jadi kalau baca di Amerika Syarikat dia dah boleh buat baca-baca video selebriti dengan video porno dia uh, pemimpin dengan statement-statement yang menakutkan dan sebagainya. Kalau di Malaysia ni kalau katalah berlaku apakah mungkin cik uh, tuan Kamal dan juga bisa boleh advice ataupun nasihat apa perkara pertama yang perlu kita lakukan. Saya paling setuju dengan tuan kamu tadi. Apa tuan kamu kata? Kita malas baca. Bukan saja malas baca, kita pun malas berfikir. Uh, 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 ya, yeah, fikir. Lazy to analyse. Because information hari ini ya, informasi dia datang pada cara yang sangat terus kepada kita. Setiap hari kita buka Instagram, buka Facebook, information. So kita sudah cari satu uh, habitlah kita tak baca semua. Kita selectively apa yang interesting kita baca. Lepas tu untuk menyebarkan information pun senang juga. Hmm. Kita like, kita share. So kalau ada cerita palsu, cerita fitnah ke, cerita fitnah ni memang senang untuk disebarkan. Orang just like, share saja itu so, cukup. Yeah. Uh, ada tak Aku prevention jalan. atau proses pencegahan? Contoh kalau kata dah saya seorang pemimpin atau pelaku, saya nak buat video. Perlu tak saya letak watermark ke kat muka ke apa ke macam mana? Mungkin boleh, adakah itu boleh membantu? No <coughs> lah, not proof. No, not full proof sebab watermark, boleh palsu kan? Boleh palsu Boleh fake juga. Oh, iya ke? Ah, ya, yeah, ya. Yeah. Wow, jadi jadi tak ada cara pencegahan apa perlu kita lakukan. Tak kalau yang uh, yang minta maaf ya, eh, kalau yang tak banyak bahan-bahan dia, uh, gambar dia, video dia dekat luar dia tak perlu risaulah. lah. Uh, ah okay? uh. uh, buat macam ni sebab kalau dia permiti gambar muka aja memang dia ubah. Tapi untuk buat video ni dia perlukan bahan AI ni memerlukan data tu. Binary yang datang ni dalam Baik. banyak untuk analisis dan kemudian dia slice potong kecil-kecil, susun balik semula eh. Ah uh, jadi uh, semua semua proses ni panjang. Jadi kalau orang kalau saya misalnya terkena ya misalnya dia dia, dia tengok ada situ dan bukan saya saya akan buat laporan polis yang pertama. Pertama buat laporan polis sebab Okey, di sinilah bermulanya di apa action itu tindakan yang akan diambil oleh pihak berkuasa. Ini sangat penting. Nah jangan dia dah orang kata ni memang kita tahu kita kena tipu. Lepas tu pergi pula Sadih kan balik rumah tu ah uh, lepas tu pegang tasbih buka omeh dia misalnya uh, ini ni jadi jangan rasa ni kalau betul bukan kita dan kita yakin bukan kita jangan risau ya uh, sebab apa pun uh, yang yang penting ada dua pihak satu kita tidak melakukan apa itu yeah. ke apa terbatasan itu kita jaga. Baik. Uh, yang kedua berkenaan menyalurkan fitnah. Uh, sambungan al-hujrat tadi ya, janganlah mana-mana uh. lelaki menyangka buruk yeah, pada kan? lelaki itu, janganlah mana-mana perempuan menyangka buruk. Pada, itu salah satu daripada keadaan ini. Dan yang penting sekali bila berhadapan dengan isu semekian, sila duduk, jangan lari. Oh. oh. Mungkin itu Mr. Fong. Yang kita lakukan. Masih <laughs> nak <sila> buat laporan. <laughs> ha. <laughs> Mr. Fong. <laughs> Uh, kita tengok teknologi smartphone sekarang ni makin lama makin canggih adakah yeah. mungkin uh, apa nama ni apps tertentu yang boleh melakukan deep fake ya yeah, ada ini? kalau you ada guna uh, TikTok mm -mm. itu Snapchat mm -mm. pun boleh kira cara uh, AI mengubah uh, muka kita mm. uh, light version of deep fake lah. mm -mm. uh, so kalau cellphone jadi lagi uh, powerful dia kita akan buat deepfake pada cellphone saja. Uh, tapi anggaran komputer. masa itu dalam 2 2 tahun lagi memang deepfake ini akan betul-betul menjadi satu realiti. Kalau guna uh, cellphone rasa ambil masa lagi lagi, lagi panjang lagi lah hmm. tapi komputer apa yang saya jangkakan dalam 2 sampai 3 tahun kita akan expect uh, deepfake yang memang convincing akan keluar. Mungkin masa yang lagi singkat lagi. Tapi di Malaysia belum ada apa-apa lagi. Malaysia setakat saya tahu tak ada pemimpin kena fitnah lah, guna deep lah. Setakat saya tahu Apa beza superimpose istot teknologi kan? Superimpose? adakah ni sejenis teknologi AI ataupun ia hanyalah satu ambil gambar lekat tampal? This is a all defect lah superimposing uh, the victim with somebody else uh, face. Baik, baik. Okey. saya juga nak tahu uh, tentang bagaimana kalau kita tengok di Amerika Syarikat, seorang remaja habis kena belasah gambar ayah dia sebab tular ataupun viral video lucah dia. Padahal dia tak buat. Jadi dia balu, dia nak keluar daripada rumah dan dia hingga nak ambil keputusan untuk bunuh diri. Sehingga begitu besar impak dia kepada kehidupan. Saat dia datang ke Malaysia, ialah uh, kita tengok kesan dia begitu besar. Okey. Kata Mr. Fong lagi 2-3 tahun akan sampai mungkin di Malaysia. Mungkin lagi lagi. Jadi apa kita kena buat? Tak kena tunggu, kena duduk dan dia apa baik. Dah ya. Kalau kalau di Malaysia ni ada keter, ada ada had undang-undang apa yang kita boleh buat dalam bentuk kreatif dan tidak ya. Eh. Misalnya pelesenan tadi kemudian uh, apa penggunaan rangkaian tidak wajar ya. Eh. kandungan jelek misalnya ini ya. boleh digunakan. Begitu juga misalnya kalau ada seorang uh, buat fitnah, kita boleh buat report fitnah pun kan. Atau uh, apabila seoranglah uh, sesiapa siapa yang menggunakan apa-apa isyarat gerakan tinggal laku yang mengganggu kesantunan seorang tu boleh diseksa dengan penjara tidak ha? lebih 5 tahun. Banyak sensation dia yang ada sebagai oh, pendapatlah ada. Lah, ada. Ha, ada. Dia tak tahu agaknya agak ha, je. 509 boleh digunakan eh. misalnya ada ini ada. Jadi kalau kita terkena boleh tapi telefon yang disebut tadi tu mm -hmm. mungkin berharga 20,000 lah. Mm. Wow. <laughs> dan dan Cik Kamal. Uh, Mutahir ni kita tengok ada ada tak apa nama ni jenayah yang melibatkan deep fake berlaku. Uh, kalau kita cakap uh, kita transisi sekarang hmm. daripada fake news hmm. pergi kepada deep fake hmm. kita masih lagi ada saki baki yang banyak dalam uh, fake news ini hmm. uh, ke arah deep fake ni barangkali uh, masih belum lagi resurface dengan penuh hmm. full force uh, jadi mungkin ada dalam 5% test the ground ya tengok sini ya macam mana respond ya Alhamdulillah uh, uh, Nampaknya persiapan pihak berkuasa Dan uh, kesiagaan orang ramai sendiri Untuk hmm. tidak menerimanya Bagus ya. Jadi kalau kita menolak ini Bermakna kita meletakkan tanggungjawab kepada mereka-mereka uh, animasi Mereka software ini hmm. Untuk bertanggungjawab Atas apa yang mereka lakukan Ini yang paling bagus cuman. Maksudnya kita hmm. masih lagi mengekalkan Adat-adat dan budaya ketimuran Ini hmm. yang paling penting Baik Jadi kalau katalah tiba-tiba Kalau kat Malaysia Tiba-tiba kalau kata Ada satu video yang tak sesuai tu bukan Dan beraku itu bukan saya Itu memang tak berlaku Maksudnya Tidak akan boleh berlaku begitu. Setiap, setiap visual yang dimain ini dia akan dianalisis oleh pakarnya. Hanya mereka yang boleh mengatakan sama ada sahih atau tidak ketulidannya. Mereka juga mengenal pasti identiti sesiapa yang dimasukkan atau barangan objek apa sahaja di dalam tu. Katalah digunakan untuk menciplak satu apa karya ya. Maka kita boleh menggunakan itu untuk mengesahkan bahawa. Oh, ini pakar saja yang boleh beritahu. Ah ya betul ini adalah yang asli itu. Jadi kita mungkin berkata Betul ni, tak betul, betul tak betul tapi ah keterangan pakar adalah segala yang mutakhir ya. di situ. Sila rujuk pakar. pakar. Itu yang terbaik. Ah uh, pakar telah mengatakan untuk kita beriak seketika. Jadi <laughs> kita beriak seketika selepas ini kembali dalam sila duduk. Jangan, Jangan lari. lari. Wah, laju dia lari. Defect, Yalah, kalau fikir buruk memang banyaklah kita boleh susun atur macam-macam buruk dia. Tapi kebaikannya juga tidak boleh dinafikan. Betul. Contoh dalam industri perfilman ia adalah satu benda yang sangat penting untuk menjana pendapatan. Dan uh, mungkin di Malaysia perlu tak dilakukan satu akta atau peraturan di mana hanya golongan profesional tertentu saja boleh pakai. Itu kalau berlakunya defect kita tahu. Ah ha, ini daripada Mr. Fox. Ah ha, ini daripada Cik Kamal. Ah ha, kita tahu siapakah punya angkara. Bolehkah kita buat macam tu? saya rasa memang susah sikit lah. Katakan defect lah, you rujuk dia sebagai satu teknologi lah. In order to control technology ya, with licenses is very difficult. Ah, sesiapa pun boleh dapat software sekarang pada masa sama ni ya. Sesiapa pun boleh dapat software untuk buat defect. You kena ada hardware. Ah, sesiapa pun boleh beli hardware. Cuma yang know-how saja macam mana hmm. you nak uh, itu knowledge lah tapi knowledge pun you boleh belajar dari YouTube ke mana-mana pun boleh belajar uh. tapi, yeah. tapi Mr. Fong yeah. kalau katakan di peringkat apa ni, architecture yeah. uh, apa nama ni software tu sendiri dia ada teknologi yang kita panggil sebagai blockchain Yang kita boleh detect balik sumbernya tak boleh ke software developer ni buat macam tu? Oh tahu? blockchain lain, lain konsep. Uh, oh, blockchain tahu. dengan deepfake ni Total different story. Uh, blockchain, you kalau simpan data, you guna blockchain uh, supaya you boleh trace back, trace hmm. balik. Hmm. Defin ini kita rujuk kepada guna AI, artificial intelligence untuk belajar ciri-ciri muka kita supaya boleh impose pada target. Uh, hmm. Different. Ini memang and, and tak boleh, tak boleh langsung detect. Kalau katakan kita dah save, kita keluarkan, memang license tu akan link balik dengan. Uh, dia. Ada, ada satu benda dalam uh, blockchain ini ya hmm. um, identity itu tidak hmm. diwajibkan jadi kalau saya guna VPN palsu upload data sebagainya jadi ia tidak boleh diubah tetapi hmm. dia tidak memerlukan identiti pengantarnya hmm. itu okay. yang susah sikit authentication hmm. hmm. tak tak dapat tak boleh nak dikesan daripada sumber di dan sebagainya kalau kata seseorang buat jenayah di kita hmm. boleh boleh tak minta pakar tolong, tolong cari siapa punya angkara ni ah kita ada fingerprint dia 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 digital dust tu ada biasa mm -hmm. biasa yang buat ni dia ada pro grade mm -hmm. okey ya semi pro kemudian consumer grade mm -hmm. okey ah, okay. Ah, jadi kalau pro macam sahabat saya sebelah ni mm -hmm. Ha dia boleh cakap yang ini yang buat. Ha hmm. talib yang buat hmm. dia kan. Hmm. Dia punya kepakaran tu. Yeah. Kita salahkan dia Ha. Lah. Hmm. <laughs> Tadi kalau misalnya saya amatur eh hmm. maka saya cuba nak selindung pun tapi ada benda yang uh, saya akan terlepas pandang. Sebab hmm. bila cakap tentang code eh uh, Python misalnya kita gunakan ada ada benda-benda yang boleh dikesanlah eh. Ah hmm. uh, jadi semakin profesional seorang tu semakin sukar untuk di ni. Tapi kalau misalnya dah sampai kepada peringkat yang kita tengok dalam wayang tu boleh tukar ni sebenarnya. Eh? Okey, kenapa wayang masih menggunakan aktor? Hmm. Betul Ayuh, juga. Ini ya? kenapa juga. kenapa bila buat drama petang-petang tu -petang, kan masih guna orang berlakon. Kan? Ha. ha pakai tampilan ni ah muka ni ajar senah. Ha. kan? Ha. Betul. Tapi kenapa? Sebab ia tidak dapat menyerupai asal pada masa ini. Uh, uh, kita tengok movie kan Avatar House of Pie. Lah. animasi ah, you nampak ni semua tetapi ia masih belum sampai ke peringkat di mana ia boleh 100% realistik. Pada mata mungkin uh, tetapi bila tengok spectrum ya waves uh. dan sebagainya you akan nampak that that right. artifact. Okey dari segi teknologi apa kebaikan dia kepada kita semua kalau kita guna? Kebaikan ada maksudnya kalau you nak actor Uh, ada younat shoot satu scene lah. macam Star Wars lah yang baru-baru uh -huh. ni Carrie fisher uh, sebenarnya saya sudah meninggal tapi kita boleh gunakan muka dia dulu untuk reconstruct back lah ha uh, itu kalau bukan uh. dari segi perfilebat kalau segi untuk kerja-kerja dia tak digunakan untuk uh, meeting untuk 3D ke apa ke hologram aku bagi satu contoh eh uh -huh. katakan you nak belajar physics uh -huh. so kita gunakan albert einstein Ha uh ha. -huh. Uh, Impose tuan. Uh, tuan ajar physics. Wow. Apa tuan <laughs> tuan kamu kata you akan believe this is coming from Albert Einstein. Ha. Uh. Uh. Mungkin lepas ni saya nak suggest pada dia kita buat yang simple punya untuk orang sebab ada orang kat kena rindu pada mak dia kan. Uh. Apak yang lama meninggal uh. tu kan. lah video tu kat rumah tu kan. Nak tampal tengok muka dia macam tengah bercakap begitu tu. Tu boleh buat. Ya, tu yo bagi. InsyaAllah Case benar, uh. kisah kan? <laughs> yang benar. Pakar-pakar defek di dia gunakan uh, survivor Hol uh, holocaust holocaust survivor muka dia dan impose pada satu aktor jadi yeah. dia gunakan survivors sebagai uh, uh, cerit uh, pencerita sorry, uh, pencerita untuk beritahu tentang holocaust sebenarnya itu aktor tapi muka dia ah survivor of the holocaust uh, baik ada. Eh, itu kegunaan adalah untuk feel baca tuan Khabar kata yes. badusi tak sempurna tapi setidak seti saja rasa dia boleh trigger emosi uh, emosi baik. Dia, baik. Uh, bila baik. nampak perkara tu nak tanya pernah tengok godzilla tak godzilla percaya tak tu nampak tak dia punya bangunan kota apa semua kan <laughs> ha, benda tu macam yang kita cakap hari inilah kalau pada yang mahir dia akan tengok, dia nampak benda ni tipu ni, tapi kalau sekali pandang tu kita percaya tu kan Malam keluar dari tingkap kan Contohlah contoh yang paling senang untuk deepfake Tapi cik Kamal, kita tengok apa nama ni Dah bunyi ni 9 ni lah Kejap, apa nama ni, cakap ni 9 eh Kita tengok, kadang-kadang ni, ada apa nama ni masyarakat kita, sekelompok masyarakat ni mungkin menggunakan deepfake ni untuk tujuan jahat lah, nakal tak begitu Cik Kamal. Daripada penciptaan langit dan bumi kita dah ada unsur jahat dan baik. Oh, ah, alamak. Wah, apa? Napa? Oh. Ah, kisah oh. pertama kan, kisah deception. Hmm. Adam dan Hawa, di mana Adam dan Hawa diperdaya. So deception is the operative word daripada dulu Penciptaan cakrawala sebagainya. Kemudian kita ada Habil dan Kabil kan, sampai tamadun dulu, dia masih ada. Sebab kita ada bad actors yang akan akan buat ini orang okey uh, kumpulan atau orang sebagainya sama ada uh, uh, state yang kita risau kuatir apabila dia adalah state sponsored activities ah, tu yeah? itu kita uh, uh itu itu. dia kalau setakat orang persorangan ni masih lagi lah uh, kekebalan kita tu masih ada lagi lah kalau nak belaga-belaga ya. yeah. -belaga ke antara negara ha. tu masih ada lah yang nak buat tu nanti kan Korea Selatan ha, ini, Asia, yang Rusia, itu yang bahaya tu. tu, kan ha. kita nampak peluru berpandu pergi sini ha. kan padahal tidak ha. Ha. itu yang yang dikhawatirkan ni, cik Kamal lebih risaukan manusia yang bersifat jahat ni daripada teknologi. Saya risaukan orang yang menerima bahan itu. Bagaimana kita mengolah, menganalisis, memikirkan tentang data yang kita terima tu? Sebab maksudnya orang jahat tak akan dia teknologi akan terus berkembang Kita yang pengguna dia menerima di berbagai-bagai kita tak menilai taruh eh. Baik, jadi ah dah sihatlah boleh duduk kepada semua netizen yang depan ni yang menonton sebagainya. Apakah perkara yang paling kita perlu lakukan dalam deep fake ni? Pada saya nasihat saya pada semua, ke semua bila kita akan nampak video in the future kita kena fikir. Jangan percaya semualah. Nah, pasal ni defect ni kita tak tahu sama berapa akan masa akan datang lagi dia akan jadi lebih tulen, lebih mengconvince So kita kena stop think kalau kita tak pasti kena verify dengan uh, uh, source-sources yang lain lainan uh, supaya sebelum kita buat keputusan. Uh. Hai, tu apa? Apa-apa pun pastikan sahih. Tak bayar dulu. Itu tak dulu. Ini, ini sangat penting. Kemudian step yang kedua tu Aa, kita hendaklah sentiasa ingat mengingati berpesan dengan kebenaran Aa, kan berpesan dengan kesabaran sabar walaupun dia dia tak pandai kita perkelahan Jakab kan kena percaya masyarakat jangan percaya jenis-jenis kan Aa, berpesan dengan kebenaran ini keadaan begini selama kita berpegang pada itu eh, maka saya percaya undang-undang akan dapat membantu melindungi masyarakat yang betul tetapi peranan masyarakat juga perlu ada kan membantu kerajaan membantu di kita agama bangsa negara di mana apabila kita menerima satu berita tu maka kita hendaklah periksa dulu periksa dahulu sumbernya Baik. ini ini yang penting alhamdulillah hmm. paling penting kita periksa dulu itu paling penting dan aa, kepada semua yang sedang menonton dan aa, juga yang di studio ni kami ada sedikit makluman untuk kita kongsikan bahawasanya aa, Seandainya anda di luar sana Mengenali sesiapa yang perlukan bantuan ataupun diri anda perlukan bantuan ataupun anda rasa anda ada sesuatu nak kongsikan dengan kami di TV Al Hijrah anda boleh lakukan dengan e-melkan kepada tvalhijrah.com Ha, saya ulangi, hijrah prihatin at tvalihijrah.com. Kongsikan kisah anda atau siapa yang anda ingin bantu atau diri anda sendiri, anda boleh emailkan kepada kami insyaAllah. Dan terima kasih banyak-banyak kepada dua orang panel kita. Satu tempat untuk mereka dan juga kepada semua para penonton. Teknologi berkembang dengan begitu pantas dan kita pun perlu percaya dan terima hakikat bahawasanya fitnah akhir zaman bakal datang dan mendepani kita. Jadi kita lah perlu bersedia dan perkara itu akan tetap akan berlaku Insyaallah sama-sama moga kita doakan Allah berikan kita kekuatan untuk hadapi fitnah-fitnah sebegini rupa Insyaallah dari sekian rumah kita jumpa lagi dalam sila duduk ya. Yeah.